Dulu orang Melayu dikenali dengan sifat yang bersopan, yang berhemah. Tetapi kita hari ini sama-sama Melayu, sangat tidak bersopan, sangat tidak berhemah. Sebaliknya orang Melayu lebih bersopan dengan orang kafir, lebih segan dengan orang kafir. Dengan sesama Islam, satu Quran, satu Nabi, satu masjid, kalau boleh bertumbuk dalam masjid. Tapi dengan orang kafir tunduk, tunduk serapat-rapatnya, terlalu menghormati, kerana merasakan bahawa orang kafirlah punca kemenangan orang Islam. Sedangkan kemenangan orang Islam datang daripada Allah, bukan orang kafir. Orang kafir itu menang pasal orang Islam tolong dia. Tapi dia lupa hakikat itu. Bila dia lupa hakikat itu, dia lupa bahawa Allah yang bagi, Allah yang pelihara. Maka berapa banyak orang yang sudah tidak menyebut lagi hukum Allah, disebabkan nak menjaga hati orang kafir. Tidak lagi disebut hukum hudud kepada orang kafir, kerana takut orang kafir kecil hati. Tak disebut lagi sebuah negara Islam pada orang kafir, sebab takut orang kafir menolak. Akhirnya apa? Kita tak jaga Allah. Bila kita tak jaga Allah, kita jaga orang kafir. Maka sekarang ini, siapa yang akan memelihara kita? Sedangkan Allah yang beri kemenangan. Maka kalau nak mengekalkan kemenangan, kena jaga Allah. Tapi bila kita jaga orang kafir, lebih daripada menjaga Allah, Allah takkan menjaga kemenangan kita. Ingat tuan-tuan, perkara yang kita sebutkan pada hari ini, supaya kita ingat, apa yang berlaku pada kita ini ialah izin daripada Allah. Maka berbalik kena jaga Allah, bukan jaga manusia. Banyak orang jaga manusia, dia tak jaga Allah. Allah yang memberikan rezeki. Jangan pelihara rezeki itu saja, pelihara yang memberi rezeki. Taat kepada dia, barulah rezeki bertambah. Yang Nabi sebut di akhir zaman, min indihim takhrujul fitnah wa fihim ta'ud. Daripada ulama inilah keluarnya fitnah, dan fitnah ini akan balik kepada ulama itu. Ni yang Nabi sebut, ulama-ulama di akhir zaman, ulama yang mengeluarkan fitnah, ulama-ulama yang bercakap fitnah, dan fitnah itu akan balik pada mereka. Hari ini jadi tuan-tuan, berapa banyak hari ini ulama yang mengeluarkan fitnah, dan fitnah itu akan kembali balik menghantui mereka. Orang pula nilai mereka. Ini jaga-jaga. Yang Nabi sebut dalam hadis, ulama'uhum syarri man tahta adimis sama. Ulama' di akhir zaman, kata Nabi, adalah ulama' yang paling buruk sekali, manusia yang paling buruk sekali yang berada di bawah langit. Di akhir zaman, manusia yang paling buruk, kata Nabi, di bawah langit, maknanya di bumi ini, ialah ulama'-ulama' mereka. Yang ni tuan-tuan, yang kita kena kaji sungguh. Berapa banyak yang jadi sesat dan menyesatkan orang. Berapa banyak yang mengeluarkan hukum tanpa lagi rujuk pada Quran dan hadis. Berapa banyak orang yang bila rujuk, tidak lagi dirujuk kepada Nabi. Apa benda pun tak rujuk pada Quran, tak rujuk pada hadis. Yang dirujuk pada pada musuh. Yang dirujuk ialah pada kawan. Dalam politik, berapa banyak politik yang rujuk pada Quran dan hadis. Hari ini politik kalau nak rujuk, dia akan rujuk kepada komponen dia. Apa kata ahli komponen? Apa kata ahli pakatan? Yang tu yang akan dirujuk. Kalau ahli komponen tak setuju, kami pun tak setuju lah. Tak lagi dirujuk kepada Allah dan Rasul. Apa yang ahli sebut, apa yang parti bersekutu cakap, itulah pegangan kita. Kalau ahli bersekutu kata, kami tak setuju hukum hudud, kami tak setuju. Kami bantah hukum Allah, hukum Islam. Negara Malaysia ni negara sekular, tak boleh jadi negara Islam. Maka kita pun hangguk betul-betul. Kami pun tak bercadang nak buat negara Islam. Hai? Apa cerita ni? Pasal apa kamu tak jaga Allah? Siapa yang cakap macam tu? Ulama' cakap. Yang ni yang Nabi sebut. Kalau ulama' betul-betul, kami tetap pertahankan agama kami. Kalau kamu tak nak hukum Islam, pecah kita punya perkumpulan. Berani kita cakap macam tu? Berani kita cakap? Saya diberi warning dalam ceramah saya. Ustaz jangan sebut ada hukum hudud.
Sekarang bukan masa yang sesuai untuk bercakap hukum wuduk dalam ceramah ustaz. Nanti menjauhkan orang Islam daripada menyokong kita. Subhanallah. Dulu perjuangan kamu duk sebut hudud, hudud, hudud. Sekarang pergi ke mana? Sampai saya pun diberi warning supaya jangan sebut hukum hudud. Karena bila sebut hukum hudud, menjejaskan peluang kemenangan kita. Ini perjuangan kerana dunia atau perjuangan kerana Allah? Yang ni yang Allah tak pelihara kita. Kita makin dihina, dihina, dihina. Sepatutnya kita dah tua, dah 60 tahun, dah 50 tahun. Kita sepatutnya establish. Bukan kita menumpang orang, orang tumpang kita. Dah usia tua, 50 tahun. Sepatutnya kita dah jadi dominan. Tapi tetap macam itu, menumpang di sana, menengek di sini, parasit di sana. Dan orang ambil kesempatan atas kita. Sampai bila? Sepatutnya Islam itu sudah bila berusia 50 tahun, Islam terlalu kuat. Tetapi kita tetap jadi lemah. Diperkotak-katikkan, diperkudakan, berjuang habis-habisan, akhirnya bagi ke orang lain. Berjuang siang dan malam, dapat ke orang lain. Dapat pula dan cadang pula nak bagi pada orang bukan Islam pula. Masya Allah tuan-tuan. Kenapa yang jadi macam itu? Mungkin kita ni terlupa kepada pemeliharaan Allah. Kita yakin bahawa manusia yang bagi pada kita, bukan Allah yang bagi pada kita.